بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد أن لا إله الا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله Rabbi syurah li sadiri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd Para hadirat sekalian, puan-puan, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT Syukur kehadiran Allah Subhanahu SWT Hari ini kita dapat berjumpa Teruskan kuliah kita yang terhenti hari itu saya uh, bulan bulan hujung bulan sebelas kan kemudian bulan dua belas bulan dua belas cuti sekolah macam macam lah anak anak pun cuti kan ramai pergi cuti dan sekarang ni uh, masuk bulan satu dah lah hari itu masa awal tahun kan Mas dah masuk ha? kita dah masuk ke tahun baru tapi tahun baru pun sebenarnya kita dah 20 21 hari kan sekejap saja masa ber berlalu kan dan lagi satu hari itu masa Hikam tanya tu tentang kuliah awal tahun sebenarnya saya baru saya demam tak berapa sihat dan sampai hari ini pun kita rasa kesat kan suara pun tak berapa nak nak ni, tapi insya Allah lah kan kita sama-sama lah saya tak kita tak boleh biarlah kelas eh, kita tak eh, terhenti dengan lamalah eh. Okey. Uh, jadi berbalik kepada uh, hadis eh, perkongsian kita tentang hadis uh, hari ini kita akan kongsikan hadis yang ke-12. Uh, dan hadis yang ke-12 ni uh, saya saya lihat banyak manfaat-manfaat uh, yang kita boleh ambil. Khususnya kalau kita sebut tahun baru, biasanya orang kait dengan azam baru kan? Apa azam kita? Yang itu satu lah. Dan daripada uh, sudut ni juga, uh, bila kita melangkah ke tahun baru sebenarnya memberi maksud umur kita makin makin bertambah. Apabila umur kita makin bertambah dalam um, kata apa apa yang persiapan kita cukup ke tak cukup bekalan yang yang kita nak nak bawa usia kita bukan makin makin bertambah makin ber, berkurang eh jadi kita nak patah balik memang memang tak boleh jadi sama samalah saya kata juga eh, peringatan khusus eh, untuk diri saya sendiri sama-sama kita memperbaiki yang mana boleh amalan baik yang kita buat kita cuba mempertingkatkan lagi mana-mana kesalahan kita dosa kita dengan Allah kita minta ampun dengan beristighfar ke kepada Allah Subhanahu taala okey puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu taala hadis yang ke-12 ni ada kaitan dengan hadis ni berbentuk larangan Nabi SAW larang apa yang Nabi larang Nabi larang antaranya daripada enam perkara tetapi tajuk yang kita nak fokus dalam buku ni disebut ialah Nabi larang daripada bercakap perkara yang tidak bermanfaat kita kan Pasal bercakap Kadang-kadang kita tak boleh Kawal diri kita Kadang-kadang kita bercakap Kita tak bagi chance pun Dekat kawan kita nak Nak bercakap Semua kita je Tambah yang bila kita bercerita Cerita pasal Pasal kita Kawan kita tak ada ruang nak menelit pun kan aa, Itu satu Dan sama-sama kita aa, Ambil manfaat هذا حديث يعني. جدي حديث hadis حديث uh. <clears throat> uh, uh, berbunyi أن معاوية كتب إلى المغيرة أن أكتب أن أكتب إلي بحديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فكتب إليه المغيرة إني سمعته يقول عند انصرافه من الصلاة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ثلاث مرات قال وكان ينهى عن قيل وقال وكس وكثرة السؤال وإضاعة المال ومنع وهات Wanquwak l'ummahat, wa, wa, wa wa'di l'banat. Eh? Uh, jadi hadis ini bermaksud uh, bahawa Muawiyah, uh, radhiyallahu anhu telah menulis kepada al mughirah bin Shu'bah, uh, radhiyallahu anhu kata-kata uh, uh, Muawiyah tulislah untukku hadis yang kamu dengar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya, lalu Mughirah menulis kepada Muawiyah hadis tersebut, sesungguhnya saya mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata semasa bersurai, bersurai daripada solat, Nabi mengucapkan zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir sebanyak tiga kali. Ya, Nabi mengucapkan zikir ini sebanyak tiga kali dan zikir ini bermaksud tidak ada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu taala yang Maha Esa. Tidak ada sekutu bagi Allah. Bagi Allah kerajaan, bagi Allah jualah segala segala pujian dan Allah lah yang maha berkuasa atas setiap se sesuatu dan katanya Nabi saw bersabda dilarang apa yang dilarang ini yang kita fokus apa yang Nabi larang dilarang daripada berkata-kata mengucapkan percakapan yang tidak mempunyai faedah. Dalam hadis ini disebut qila wa qal. Qila qala tu cakap kan arab cakap kita berkata qila wa qal. dan satu lagi apa yang dilarang? ini ada dua tafsiran. Yang pertama disebut sebagai banyak ber, banyak bertanya. nanti kita akan tengok. Sebenarnya banyak bertanya ni konteks dia macam mana yang yang nabi larang? dan ada juga satu lagi tafsiran uh, disebut banyak meminta-minta. Uh, ini kita tak cukup uh, tak cukup duit ke tak cukup apa ke uh, dilarang daripada meminta-minta. Ini ada dua tafsiran dan uh, apa lagi yang dilarang? menghabiskan harta. Uh, menghabiskan harta nanti kita tengok macam mana. Dan uh, satu lagi yang dilarang ialah Sikap yang ini dalam hadis disebut manaik wa ya, sikap menghalang, sikap menghalang dan juga menuntut yang bukan hak. Satu halang orang daripada dapat hak dia, dan satu lagi tuntut yang bukan hak dia yang berhak tuntut yang bukan hak dia, dan yang seterusnya ada dua lagi derhaka kepada kepada ibu ha, dalam hadis ni disebut dilarang derhaka kepada kepada ibu ha, nanti kita akan tengok uh, maksud hadis ini dan bukan faham ni kena faham sebaliknya derhaka kepada ayah boleh ha, itu kita akan tengok nanti macam mana dan satu lagi yang disebut uh, larangan dalam hadis ialah menanam anak secara hidup hidup yang ini yang berlaku pada zaman jahiliah dulu tapi ada juga uh, tafsiran uh, dalam buku ini yang kita boleh faham dalam uh, konteks masa sekarang. Memang tak ada dah kan yang tanam anak secara hidup-hidup. Uh, yang ni amalan yang berlaku pada zaman jahiliah. Ya. Okey, ini daripada uh, maksud hadis. Uh, <tuh> Saya pergi juga kepada beberapa maklumat yang berkaitan dengan hadis ni, Yang pertama mengenai perawi hadis ni Latar belakang dia sedikit sahaja tentang Al-Mughirah bin Shu'bah Al-Mughirah bin Shu'bah kalau daripada sudut latar belakang Memang merupakan salah seorang sahabat Nabi SAW yang ada sifat berani Sifat berani yang disifatkan Sebagai pahlawan lah. Itu satu Dan beliau Berasal orang Arab kan ada kabilah-kabilah Dan Beliau berasal daripada Kabilah Saqif Iaitu di Taif Di Taif Dan beliau Kalau kita tengok dalam hadis ini Muawiyah radhiyallahu anhu Minta Mughirah Tulis hadis yang Al mughirah bin Shu'bah dengar daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi dan daripada sudut ni, daripada sejarah kita pernah tahu Muawiyah pernah menjadi pemimpin yang menjadi khalifah umat Islam dan pada ketika ini Al mughirah sebenarnya dilantik menjadi pemimpin di di kufah dan sebenarnya sebelum Muawiyah melantik Al-Mughirah Sayyidina Umar sebenarnya pernah melantik Al-Mughirah menjadi macam governor menjadi pemimpin di di Kufah dan juga pernah menjadi di Basrah. Itu daripada sudut latar belakang perawi hadis dan hadis ni juga ada kalau kita tengok kita buka kitab hadis ada dengan Uh, yang ni yang satu lafaz Matan dia Dalam sahih Al-Bukhari Ada juga dengan lafaz Yang hampir sama uh, Dalam uh, kitab sahih Al-Bukhari juga Tapi lafaz dia lebih pendek Dan ada juga dalam sahih Muslim Beberapa lafaz lagi uh, Dan dalam sahih Bukhari pun Ada zikir ni Ada tambahan Tambahan doa Nanti saya akan kongsikan eh? Okey. Uh, jadi uh, apa yang kita nak ambil pengajaran uh, daripada hadis ni? Uh, yang pertama sekali, uh, kalau kita tengok uh, daripada pendekatan uh, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tengok khalifah uh, Muawiyah radhiyallahu anhu sendiri nak mendapatkan uh, uh, maklumat uh, nak mencontohi apa perkabaran daripada Nabi yang boleh beliau manfaatkan jadi dalam kitab syarah hadis disebut dalam hal ini para sahabat memang saling me, saling menasihati daripada sudut nasihat kita kadang-kadang daripada sudut nasihat kawan kita nasihat kita kita tak tak boleh nak terima kita kata ni nak kritik kita Ha, ini pun yang menjadi orang kata apa sejauh mana kita nak boleh terima nasihat orang kepada kita memang bukan satu perkara yang yang senang kan kita nak terima nasihat orang kita rasa ter kita rasa terpukul betul tak dan lagi satu kita nak menasihat orang itu pun satu kan apa cara terbaik kita nak nasihat orang Kan Susah Pendekatan, macam mana cara nak nasihat Orang lain Dan antara Cara yang diambil oleh sahabat Minta sahabat yang lain Ajar Tentang hadis Nabi S.A.W Ini salah satu cara kita Sama-sama saya kata kita Belajar hadis Yang disampaikan oleh Nabi S.A.W Kenapa kita belajar hadis sebab untuk kita nak kita nak ikut panduan yang diberikan oleh Nabi saw dan kita nak laksanakan hadis yang kita dengar dalam kehidupan kita. Okey, itu yang pertama. Yang kedua yang saya nak kongsikan ialah ini adalah salah satu bacaan banyak kan? Kalau kita sebut tentang zikir pagi kan banyak lafaz-lafaz um, yang menyebut tentang lafaz la ilaha illallah uh, wahdahu la syarikalah lahul mulku lahul hamd wa huwa ala kulli syaiin qadir. Banyak dalam lafaz zikir yang menyebut lafaz ini dan ada yang sebut uh, baca uh, baca 100 kali. Uh, yang ni yang selepas uh, setiap solat fardu baca tiga tiga kali. Kan dalam hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam lepas kita solat biasanya kita apa yang kita zikir yang kita baca kita istighfar sebanyak tiga kali astaghfirullah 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 Allahumma antas salam wa minkas salam tabarak tadzal jalali liwal ikram kemudian boleh baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah kemudian ada yang baca ayat kursi itu antara beberapa zikir eh yang boleh kita uh, amalkan eh uh, kalau ikut hadis ni ini antara uh, zikir uh, yang nabi amalkan uh, selepas uh, solat fardu dan zikir ini sebenarnya uh, kalau kita ikut kepada lafaz zikir uh, ada tauhid mentauhidkan Allah itu uh, lafaz dia La ilaha illallah Tidak ada Tuhan yang berhak disembah Melainkan kan Allah Wahdahula syarikalah ha? Yang ini adalah penguat Tidak ada Tuhan Allah yang Tidak ada Tuhan yang berhak disembah Melainkan Allah Dan satu-satunya ha? Allah satu-satunya dan tidak ada Tidak ada syirik Ha, tidak mensyirikkan Allah. Dari pada sudut uh, sembahan... daripada sudut ibadah yang kita lakukan, ha, itu antara penguat ha, dan juga disebut Allah lah yang memiliki alam ini. Allah yang yang pemilik alam ini, Allah yang menguruskan alam ini dan segala puji itu hanyalah untuk Allah semata-mata. Dan kat sini dekat hujung zikir ini Menyebut tentang sifat Allah Sebahagian daripada sifat Allah Iaitu Allah berkuasa atas setiap sesuatu Dan jadi ada juga berkenaan dengan zikir ini Dalam kitab Sahih Al-Bukhari Selepas zikir Dalam zikir ini Diikuti macam ada berbentuk doa Antara doanya ialah Allahumma la mani alima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u zaljadd zaljaddi minkal jadd mungkin sebahagian daripada kita ada yang hafal kalau tak hafal mungkin biasa dengar ya maksud doa ini maksud kat sini antara sebahagiannya ialah ya Allah tidak ada yang boleh halang apa yang Allah nak bagi. Tak ada orang, tak ada sesuatu perkara yang boleh halang apa yang Allah nak bagi kat kita. Kebiasaannya dari sudut contoh rezeki. Kan? Rezeki kalaulah pangkat atau sesuatu perkara rezeki tu nak jadi rezeki kita macam mana orang halang pun memang rezeki tu dah tertulis untuk kita dan lagi satu tidak ada perkara atau sesuatu yang boleh diberikan kepada kita kalau Allah memang halang Allah cegah benda tu daripada menjadi milik kita maksudnya semuanya di bawah kekuasaan Allah jadi kita tak perlu risau eh? Contoh kita tak perlu risau tentang Rezeki kita Kita Contoh kita tengok Dalam situasi uh, Kerja lah kata kan kerja, Kita rasa kita lebih berhak Nak dapat sesuatu pangkat Kan Akan Tetapi Allah orang lain yang dapat uh, Maksudnya itu Bukan lagi masa tu maksudnya tu bukan rezeki kita. Ha, kalau kita pegang kepada konsep ini, hidup kita akan akan tenang. Kita tidak akan mempersoalkan rezeki yang orang dapat dan kita tidak akan rasa macam sepatutnya tu jadi hak kita. Ha, itu yang kita ini antara sebahagian doa yang kita boleh boleh amalkan dan kita tidak ada rasa tidak puas hati kepada orang lain eh? dan kita tidak ada rasa hasad uh, daripada sudut rezeki kalau Allah nak bagi kepada kita tidak ada sesuatu perkara tidak ada orang lain yang boleh halang rezeki tu menjadi milik kita dan kalau uh, benda tu memang bukan rezeki kita memang tidak akan dihalang daripada kita untuk mendapatkan rezeki tersebut. Okey, ini satu perkara yang kita dapat lihat yang pertama, yang keduanya tentang zikir ya. Sama-sama cuba kita amalkan. Mungkin sebelum ni kita zikir, kita istighfar, kita boleh tambah antara bacaan zikir ini selepas solat dan kita pergi kepada puan-puan kepada larangan yang terdapat dalam dalam hadis sama-sama eh, kita ambil manfaat eh, yang pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam larang daripada dalam lafaz ni qila wa qal apa maksud qila wa qal maksudnya perkataan yang tidak ada manfaat Nabi larang daripada banyak berbicara perkara yang tidak ber bermanfaat. Perkara yang kita cakap, percakapan kita ni dia boleh jadi ada tiga tiga perkara. Satu kita cakap yang kita cakap perkara yang baik-baik, kan? Ha, kita nasihat, kita ajar, kita ajar orang, kita kongsi, itu perkara yang baik yang kita cakap. Satu lagi kita cakap perkara yang yang buruk. Lawan kepada perkara yang baik kita cakap perkara yang buruk, dan satu lagi ialah percakapan yang dia bukan perkara yang baik, dia bukan perkara yang buruk. Kita cakap perkara yang sia-sia. Perkara sia-sia tu maksudnya bukan perkara yang baik, bukan perkara yang buruk. Itu maksudnya perkara yang sia-sia. Uh, uh, lagi satu uh, maksud kat sini banyak bercakap perkara yang tidak ber, bermanfaat yang tak ada kaitan pun tambah-tambah perkara yang tidak ada kaitan dengan dengan kita kan uh, contohnya sebab tu kadang-kadang dalam bab bercakap ni sebab tu dalam hadis Nabi SAW uh, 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 dalam hadis yang sahih berkata Man kana yu'minu billahi wal akhir khaira aw sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat hendaklah dia berkata perkara-perkara yang baik ataupun kalau tak boleh cakap perkara yang baik baiklah dia diam, sah, diam sahaja sebab tu ada setengah orang diam tu lebih baik bagi dia kalau dia bercakap Kadang-kadang nampak macam Lagi dia bercakap Selain pada banyak silap Orang kata nampak tak Tak berapa cerdik ha, So Better yang baiknya ialah Bercakap perkara yang baik Dan perkara yang perlu sahaja Dan lagi satu Termasuk dalam Qila waqal Ialah berita-berita yang Tidak jelas Perkara yang kita tak tak pasti. Sebab tu dalam Islam memang ada kaedah apa berita yang sampai kepada kita kita kena pastikan kesahihannya terlebih dahulu. Itu daripada sudut hadis yang kita dengar eh yang disandarkan kepada Nabi pastikan ia adalah hadis yang memang sah nisbahnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan khususnya dalam perkara yang berkaitan dengan peribadi orang. Perkara yang tak pasti. Kan? Yang itulah yang sebenarnya yang kita kita nak tahu sangat, kan? Rasa macam seronok. Kan? Rasa seronok barulah rasa kalau tak sembang ada orang dia tak sembang pasal orang tu rasa macam tak tak um kan dia mesti ada juga nak selit Ha, itu antara saya kata nasihat untuk saya jugaklah kan. Kadang-kadang kita nak sembang dengan orang kita tak ada idea. Kan kita tak tahu nak sembang apa. Lepas tu kita pun selit sembang pasal orang lain. Ha, yang ni yang kita kena berhati-hati termasuk dalam perkara yang mengumpat. Kan? Kita nak kata ni bukan nak mengumpat kan intro kita kan ni bukan nak mengumpat tapi ni nak bagi tahu je yang betul kita kata kan nak habaq yang nak habaq yang betul kan kalau kita kita suka tak orang sembang pasal kita kan kita pun tak suka jadi kita pun kena tak suka untuk sembang pasal orang lain tambah-tambah ha, uh, berkaitan dengan peribadi orang lain. Kadang-kadang ada orang dia dia rasa macam dia nak kena tahu juga. Dia nak kena tahu juga kenapa jadi macam ni. Kan? Kenapa kalau orang berpisah pasal apa? Kan? Kalau orang ni ada masalah bergaduh pasal apa bergaduh? Kan? Kita nak korek ai ai orang ha, Itu antara apa yang yang disebut Dan sebenarnya Kalau sebut tentang aib Kita kalut dengan aib orang Sebenarnya Hakikatnya ni saya kata merujuk kepada saya Diri kita sendiri Penuh, penuh dengan aib Yang orang tak tahu Kalaulah aib ni Dosa yang kita buat ni dia ada bau eh? Kalau siapa biasa dengar ceramah Dia ada bau Orang mesti tak Tak mau duduk dengan dengan kita Sebab Setiap orang Dia ada kelemahan Kelemahan dia yang Tersendiri Sebab itulah dalam hadis Disebut Setiap orang ada air Kita nikmat eh? Nikmat Salah satu nikmat Yang Allah berikan kepada kita Ialah Allah tutup aib kita Aib kita kalau orang tahu aib di dunia Kita, kita rasa malu Di hari akhirat nanti Aib pada hari akhirat tu lebih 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 besar lagi ya? Jadi kalau kat dunia pun kita rasa Kita rasa malu Kadang-kadang benda tu orang sembang Pasal kita sikit je ha, Kata kat kita oh, ah, Dia ni cakap banyak sangat lah kan? Kadang-kadang benda yang kecil pun tambah kita orang perempuan kita akan fikir benda tu kadang-kadang berhari-hari kita fikir eh dia ni kata kat kita dan se sebagainya eh. jadi sebab tu kita minta doa kat Allah Allah tutup aib aib kita di dunia Allah tutup aib kita di di akhirat dan kalau kita dah ada buat kesalahan dan dosa kita minta ampun ke kepada Allah dengan ber, istighfar Tidak ada orang Yang dia boleh garanti dia Tak buat Kesalahan Istighfar ya? Uh, ya. Itu daripada sudut aib Dan ada hadis yang kata Kalau kita buat salah Kita sendiri Disarankan untuk Tidak menceritakan Aib kita ke Kepada orang kan kita pergi cerita kita buat yang tu buat yang ni Islam memang tidak ha? menggalakkan kita sendiri menceritakan yang penting ialah kita kalau kita dah buat kita beristighfar ke kepada Allah astagfirullah Allahumma gfirli ufranak dan se, sebagainya semua orang termasuk diri saya ya. Okey ini dan lagi satu termasuk qila wa qal ialah kita petik kita petik tahu tak dia ni kata sekian-sekian kita petik nama orang orang ni kata kan kita petik kadang-kadang kita takut kita nak sebut kita yang kata nak selamat kita sebut orang lain kata kan lagi satu tanpa kita sebut perkataan orang lain tanpa kita cross check tanpa kita pastikan betul-betul betul ke dia yang yang kata sebab tu kalau cerita apa-apa kebiasaannya yang melibatkan masa kena dengar daripada pelbagai pihak lah kalau perkara tu memang melibatkan kita kalau tidak melibatkan kita kita abaikan abaikan sahaja dan biasanya lafaz qila wa qala Memang kita tak ada guna untuk perkara Perkara yang baik Kita nak sembang tentang orang ni Para ulama sebut Memang digunakan untuk merujuk kepada Perkara yang tak bagus Yang negatif Maksudnya kat sini tak ada Kita memperkatakan tentang peribadi orang lain Daripada sudut perkara tu Perkara yang baik Okey Dan Dan disebut juga qila waqal kebanyakan perkara-perkara ni kita lakukan ketika kita tak ada nak buat apa kan kita rasa bosan kita yang disebut macam sembang di kedai kopi ada setengah sebut lah yang disebut yang kalau kita orang perempuan mungkin orang kata apa sekarang kita sebut apa membawang ke apa istilah-istilah yang macam tu lah kan yang disebut ha, dan sebut ha, sesuatu yang berita ha, ada berita macam ni tahu tak ha, hari ni ha, macam tu ha, ada berita macam ni ha, itu yang disebut dan asal usulnya tak jelas kita pun tak tak pasti ha, perkara tersebut dan saya nak nukilkan ha, pandangan ha, oleh seorang ha, ha, tokoh ha, syarah hadis yang beliau membawakan pandangan Beliau memetik pandangan Imam Malik uh, Imam Malik menyatakan bahawa Dalam syarah uh, Ibn Bakhtal uh, Tentang Qila Waqal ini Banyak bicara Dan menyebarkan berita yang membuat orang ketakutan Seperti menyebut Fulan ni beri benda ni Dan fulan ni tak dapat benda ni dan begitu pula maksudnya ialah melibatkan diri dalam sesuatu perkara yang tidak bermanfaat ya jadi maksudnya kat sini elak daripada sembang-sembang kosong yang kita tak dapat manfaat apa-apa dan ibin hajar juga menyebut maksud qila wa ialah menceritakan Percakapan orang ramai Kan orang kan sembang Macam-macam-macam Kita menceritakan perkara tersebut Lalu kita bahas Tak patut dia cakap macam ni Dia ni cakap macam ni Kita duk bahas Apa yang diperkatakan oleh orang ramai Dan boleh jadi juga Ibn Hajar menyatakan seseorang so, itu berkata fulan ni kata macam ni dia macam petik nama orang tadi ha, dia ni kata macam ni ha, dia ni kata macam tu dan sebenarnya hal itu tidak disukai sebagai bahan bahan cerita ha. itu yang kita kena ini dalam Fathul bari yang disebut dan uh, saya bawa juga pandangan oleh Al-Imam An-Nawawi beliau menyatakan yang dimaksudkan dengan naqila waqal melibatkan diri dalam berita-berita yang dibicarakan yang disembangkan oleh orang uh, dan yang di uh, yang tidak bermanfaat yang disebut oleh al-imam an-nawawi sebagai bicara tentang aktiviti orang lain dia ni ...hantar tak... ...dia pergi bercuti sana... ...dia tinggal rumah dia... ...kosong... ...semua... ...sembang pasal... ...aktiviti orang lain... ...atau gerak-geri... ...orang lain... ...kita... ...kita kadang-kadang kita... ...ambil berat... ...tapi ambil berat kita... ...tak kena pada... ...pada tempat dia... ...sampai jadi mengumpat... ...kan kalau kita tengok... ...kita pesan... ...jiran kita dia ada pergi satu tempat kita sama-sama tengok rumah dia perkara yang macam tu tak apa tetapi perkara-perkara yang tidak bermanfaat yang boleh menjurus kepada mengumpat sebab itulah apa yang disebut dalam hadis oleh riwayat oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang ini selalu dah saya sebut salah satu petanda baiknya Islam seseorang Meninggalkan perkara yang tidak bermanfaat baginya. Hmm. Itu salah satu petanda baiknya Islam seseorang dia tidak sibuk dengan perkara yang tidak ada kaitan dengannya, yang tidak bermanfaat untuknya. Hmm. Hmm. Itu satu satu perkara. Okey. Jadi uh, rumusannya di sini yang termasuk qila wal wa kal. Yang Nabi larang ialah mengumpat Mengadu domba Semua percakapan yang tidak perlu Sebab apa? Hikmahnya Lagi banyak kita bercakap Lagi banyak salah yang Kita Kita boleh Lagi banyak salah Lagi banyak bercakap Lagi banyak salah Takut kita ter Takut kita ter, tersilap Kadang-kadang bila kita jumpa orang Kita tersalah cakap pun Kita ada orang perempuan kita fikir Benda tu kan Tersilap lah Kita kata contoh saya kata Dalam meeting Kita kata kali ni tak mahu cakap banyak Tapi Tercakap banyak juga kan Kita kata Kita kita duduk fikir benda tu eh? Okey Ini apa yang disebut Uh, saya nak sebut juga uh, dekat sini uh, dalam al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan tentang sifat ibadur rahman. Macam mana kita nak nak berhadapan dalam situasi orang yang kadang-kadang kita tak dapat nak elak eh ada jiran tetangga kita memang ada habit yang memperkatakan perkara, perkara yang lara kan yang kita sebenarnya tak suka eh tetapi apa yang disebut uh, di sini uh, dalam surah al-furqan uh, ayat 72 ialah ayat yang bermaksud dan apabila sifat ibadur rahman itu apabila mereka bertemu dengan orang-orang yang mengerjakan perbuatan-perbuatan yang tidak berfaedah mereka lalu lalu sahaja dengan menjaga kehormatan diri diri mereka. Apabila orang memperkatakan perkara-perkara yang tidak berfaedah, kita kita diam. Kalau kita tak tidak mahu terlibat dalam perkara-perkara yang tidak bagus. Bukan kita nak tambah. Memang betul dia tu. Kita duk perhati lama dah. Kan? Memang kita duk tengok dia. Ha ni memang betul dah. Eh? Ha, kita memang sifat-sifat yang macam tu eh. Jadi kita nak memuliakan diri kita antaranya ialah kita menjauhi perkara yang yang sia-sia. Jadi itu akan mendatangkan kemuliaan kepada kepada diri kita. Pribadi kita selain daripada Allah yang tahu orang sekeliling kita pun akan tahu pribadi kita macam mana. Kita tahu oh dia ni memang tidak apa dia tak suka bercakap tentang hal orang. Ha, itu yang yang sepatutnya ya. Okey, uh, yang dikatakan juga uh, di sini yang kedua kita pindah kepada larangan yang kedua. Yang pertama qila wa qal uh, bercakap perkara yang tidak berfaedah. Yang yang kedua ialah larangan uh, yang ni saya sebut tadi daripada banyak bertanya. Okey antara yang uh, yang disebut yang ini panjang juga perbahasan dia bertanya ada ayat al-Quran uh, yang menyebut tentang kalau sekiranya kita tak tahu kita kena ber, bertanya tetapi pertanyaan ini adalah berkaitan dengan kita nak nak belajar nak mendapatkan mendapatkan ilmu ada juga dalam konteks ini dalam kitab syarah disebut kita tanya perkara yang tak perlu. Contoh uh, pertanyaan yang tak perlu. Nanti kadang-kadang anak kita tanya kan. Nanti kalau dia kerja dia nak duduk kat mana? Kan? Dia nak kerja jadi macam ni, orang buat macam ni. Benda tu tak tak berlaku lagi. Dia cuma andai kan. Ni kalau orang buat kat dia mungkin minta panduan tu tak apa tapi kadang-kadang terlalu banyak andaian-andaian pertanyaan tentang yang tak perlu uh, yang ni yang perlu di dielakkan eh? dan termasuk juga bertanya kat sini ialah bertanya tentang hal ehwal orang lain oh, dia tu macam mana kan oh, kita bertanya tentang hal ehwal orang lain termasuk tanya tentang harta mereka tanpa keperluan. Dia tu ada berapa kereta? Kereta mana dia guna? Nak pergi kerja? Kan? Kita pula duduk fikir. Kereta mana yang dia guna? Eh rumah dia ada berapa biji lah? Rumah dia kat KL? Siapa duduk? Kan? Ha, itu yang disebut tanya yang tidak perlu. Ha, yang, di, yang ni dalam kitab syarah yang yang disebut macam tu. Uh, dan termasuk juga macam saya sebut tadi tanya sesuatu yang tidak terjadi atau sesuatu yang tidak tidak perlu kan sebab tu ada konsep ni bahasa Inggeris lah here and now fikir tentang dulu kan kadang-kadang kita risau tentang perkara yang tak berlaku lagi pun kan kita nampak sikit kat rumah kita baik tu macam uh, longgak-longgak kan kita fikir asal lagi kalau rosak Ha, kita dah fikir siap-siap. Tak rosak lagi pun kan. Ha, itu memang kita punya saya kata kita cuba lawan daripada kerisauan-kerisauan yang benda yang tidak berlaku lagi macam mana. Ha, kita fikir siap-siap. Anak kita nanti nak kahwin dengan siapa? Suami dia boleh jaga dia tak? Kan benda-benda yang tak berlaku lagi. Okey. Dan uh, kemudian uh, apa yang saya nak kongsikan juga di sini Uh, hadis nabi sallallahu alaihi wasallam kalau jadi rumusannya kalau kita bertanya tentang perkara yang kita tak faham tentang sesuatu ilmu yang tu dituntut tapi yang banyak bertanya dalam hal yang tidak bermanfaat itu adalah satu bentuk celaan ya dan ada hadis uh, riwayat oleh al-Imam al-Bukhari dan juga uh, Imam Muslim uh, hadis yang bermaksud uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda biarkanlah aku tinggalkan bagi kalian sesungguhnya orang-orang sebelum daripada kamu telah binasa dengan sebab apa umat sebelum dan yang paling dekat dengan kita Yahudi dengan Nasrani umat sebelum ini sebab apa binasa dengan sebab banyak bertanya dan juga binasa dengan sebab apa Menyelisihi Nabi Sallallahu alaihi wasallam Jadi kat sini Kita cuba ikut Sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Dan Kalau nak elak kebinasaan Jangan banyak bertanya dalam Perkara yang tidak ada Manfaat Dan Apa yang disebut kat sini juga Yang saya nak sebut Uh, salah satu lagi uh, maksud uh, daripada hadis ini, okey, apa yang disebut uh, apa sebenarnya perkara-perkara ha, dalam buku ini dikongsikan kita tahu lebih detail perkara-perkara yang dilarang bertanya mengenainya ha, bertanya mengenai perkara-perkara gaib -perkara yang tidak diketahui melainkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala sahaja contohnya bertanya kiamat nak berlaku, berlaku bila kan ada orang andai macam-macam kan, hari itu ada orang andai tapi ni mungkin fenomena sains dan sebagainya yang kita akan bergelap berapa lama, berapa hari itu kan ha, itu pun antara kena pastikan ha, ada yang dah beli lilin ada yang dah beli makanan dan sebagainya, itu daripada yang saya boleh relate lah kan Okey ini ada ayat Al-Quran uh, yang uh, dalam surah uh, uh, An-Nahl ya yeah. ayat 43 lah saya skip lah ayat yang bertanya eh yang mereka bertanya tentang hari uh, kiamat bilakah akan berlaku dan Allah Subhanahu taala menyebut ilmu tentang kiamat hanyalah dimiliki oleh Allah Subhanahu taala kan ada teori tahun bila tahun bila dan dan sebagainya. okay. Dan yang dilarang juga ialah bertanya tentang soalan yang sia-sia. Contoh soalan yang sia-sia baru ni kan kita ada membincangkan tentang golongan ashabul kahfi. Saya tak tak nak pergi kepada perkara tersebut, tapi apa yang disebut di sini soalan yang sia-sia yang tidak ada faedah, kita bertanya tentang nama-nama penghuni gua tersebut. Nama apa? Perkara yang didiamkan dalam Al-Quran tidak tersebut. Kita nak ambil pengajaran daripada peristiwa tersebut. Dan lagi satu antara pertanyaan yang sia-sia yang diberikan contoh. Nama-nama saudara Nabi Yusuf. Itu pun antara bentuk-bentuk persoalan yang sia-sia. Kenapa kita nak tahu nama-nama tersebut? Kan? Apa tujuan kita? Eh? Dan lagi satu, Soalan untuk nak bergurau nak nak mempermainkan orang kan kita tanya ah ha, kita tanya kita tahu kawan kita kan sekarang istilah body shaming kan badan kawan kita dia memang badan dia berisi sikit kan kita pergi tanya awak hang kurus sangat kan tujuan kita tanya Sebenarnya kita nak Kita nak perli ha, Kita nak buat main-main kan? Kita kadang-kadang kita nak bergurau kan? Kadang-kadang kita nak melawak Awak, Tapi sebenarnya Dia boleh mencetuskan Rasa sensitiviti Orang yang besar kadang Ada orang tanya dia Eh hey, sihat ni Lalu kau makan Kadang-kadang orang tanya nak ambil berat kan Pertanyaan yang macam tu Tapi sekarang saya tengok Kadang-kadang pertanyaan yang macam tu menyebabkan Mungkinlah terlalu sensitif Kadang-kadang dia tak nak berhadapan Dengan orang-orang yang lain sepatutnya Kan? Okay. Ah, betul ah, Yang tu dia, Yang tu sebenarnya Yang tu sensitiviti sebenarnya Dia bergantung kepada niat orang yang Yang bertanya Kadang-kadang orang yang bertanya tu dia nak ambil berat Kadang-kadang Poin dia nak Dia nak jadikan sebagai poin Untuk nak Nak bersembang Nak bercakap Tetapi Soalan-soalan macam tu Sebenarnya adalah Soalan yang sensitif Kan ha, Itu yang Kalau hari raya ha, Soalan yang macam tu lah Kadang-kadang Bukan hanya tanya Bila nak kahwin Kadang-kadang orang yang dah ada anak Seorang pun bila nak dapat nombor dua? Dah dapat nombor dua, tanya pula. Bila nak dapat nombor tiga? Kan? Ha, itu antara. Tapi kadang-kadang saya tak nafikan. Uh, pertanyaan tu bergantung. Kepada niat lah kan. Mungkin kita pun. Kena. Memang kita tak suka. Orang tanya yang peribadi. Tapi dalam situasi kita bermasyarakat. Kena latih jugalah. Diri kita. Untuk kebaik. Terbaik sikitlah telinga sebab itu satulah tapi sebenarnya kita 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 tak kita jangan buat kat orang orang tanya tak apalah kita faham ha, itu saya ini secara ni lah kan yang tu pun memang kadang-kadang benda-benda yang sensitif lah kan sebab kadang-kadang dia bergantung kepada background orang juga ha, ada orang dia memang alert benda-benda ha, ni tak boleh tanya tambah sekarang generasi saya bukan nak salah saya pun generasi ni jugaklah ada anak-anak yang hati depa fragile ha itulah tak tak macam suasana sekarang berbeza kan ha itu antara satulah kan tapi tak apa bukan nak masuk nak salahkan golongan yang lebih berusia tak salahkan golongan yang lebih muda tapi yang sebaiknya saling memahami yang tu yang sebaiknya tak salahkan orang lain ...tak apalah... ...kadang-kadang kita kata ke anak kita... ...tak apa makcik tu nak sembang je... ...pujuk-pujuk baliklah, kan? ...kan... Uh, ...kalau kita nak lihat... ...daripada sudut yang tak elok... ...memang tak elok lah. ...pangkah dah makcik ni... ...tak mahu jumpa dia kan... Uh, ...antara... ...itu antara... ...kita pilih... ...yang mana kita nak lah... ...kan... ...tapi kalau... ...sampai provok kita... ...kan... ...yang kita pun... ...kita sendiri timbang lah... ...macam mana cara... Eh? nak mengelakkan perkara-perkara tersebut ya. Eh? Okey, uh, lagi satu uh, yang disebut bertanya mengenai perkara yang spesifik yang terperinci. Sebab apa? Tanya yang detail-detail. Kan? Kalau kita sembang, kita jumpa, kita tanya, sihat ke? Okey kan? Anak-anak uh, sihatkah? sihat ke? Yang tu basic lah Kan? Yang tu yang sepatutnya. Ah uh, dah makan ke? Kan? Uh, dah solat ke dan sebagainya tapi tanya tu tidak dengan tujuan belajar atau nak cari perkara yang betul tapi tanya tu ada tujuan sebab apa kita tanya orang yang detail supaya orang tu sebenarnya dia dia mengucapkan satu pendapat yang salah dan bertujuan nak malukan orang tu yang tu yang, yang tak boleh tanya detail-detail terperinci you nak know? dan uh, ada hadis ya, uh, uh, yang menceritakan Nabi SAW melarang daripada bertanya perkara-perkara yang terlalu mendalam oh, jangan tanya lah kan gaji gaji berapa kan cukup ke kan kita tanya detail banyak, -banyak tu belanja banyak kereta berapa Bayar rumah berapa Kan kita tanya detail-detail Kan perkara-perkara yang Tambah perkara tu tak, tak ada kaitan pun dengan Dengan kita kan Okey lagi satu yang dilarang Banyak bertanya Tapi tak buat pun Itu pun satu Dan kemudian yang ni yang disebut banyak bertanya mengenai perkara yang belum berlaku Yang ini saya rumuskan Ada tiga bentuk Yang ini berlaku kepada zaman Nabi SAW Perkara yang belum berlaku Sebab nanti pada zaman Nabi Kalau tanya contoh Tanya sahabat bertanya kepada Nabi SAW Kena tunaikan haji tak tahu tak Jadi perkara itu nanti akan menjadi memberatkan Itu antara apa yang disebut Ini khusus pada zaman Nabi sahaja kerana tidak diharamkan ha? dengan nas kecuali pada zaman nabi hmm. uh, sallallahu alaihi wasallam. Uh. Okey, itu antara uh, akan tetapi uh, contoh uh, kita uh, boleh bertanya tentang perkara yang nabi bagi tahu benda tu akan berlaku tentang dajal macam mana kita nak tahu tentang fitnah dajal yang tu yang nabi bagi tahu ya uh, okey apa lagi yang saya nak sebut sebab dia banyak kan uh, lagi satu uh, takrifan yang kedua yang banyak bertanya juga ada ulama tafsirkan daripada sudut meminta-minta. Jangan banyak meminta-minta. Sebab ada orang dia punya ada orang memang dia suka nak minta. Kan? Padahal bukan dia tak ada sangat pun. Tapi dia suka orang orang bagi kat dia. Tapi antara sunnah Nabi ialah kita saling memberikan hadiah tu yang lain. Tapi yang ni meminta-minta. Sikap meminta-minta Uh, meminta-minta yang ni yang dilarang uh, secara berlebihan sampai kita pun rasa memang dia kalau ada seorang kita elak sebab dia nampak je ada je benda yang yang dia nak minta eh minta dan ada hadis uh, dalam sahih muslim disebut uh, bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda meminta-minta itu tidak dihalalkan kecuali untuk tiga golongan. Jadi kita tengok kita termasuk tak dalam kategori tiga golongan orang yang menanggung hutang. Ya. Menanggung hutang untuk mendamaikan mereka yang bersengketa, orang itu boleh meminta-minta tapi sehingga hutangnya dapat ditunaikan. Dan bila sudah ditunaikan, tidak boleh lagi meminta-minta. Kan? Tak bolehlah jadi reason dia ni banyak hutang, hutang dia memang banyak ha, Settle satu hutang, satu hutang dan sebagainya Bukan menjadi, orang kata boleh meminta dalam situasi nak lunas hutang yang tersepit Tapi bukan menjadi excuse kita jadikan alasan Dia buat saya ni banyaklah hutang, kena tolong saya ha, Sebab habit dia memang suka berhutang itulah ha, sifatnya eh. Tapi dibenarkan eh, kalau dalam situasi yang menanggung hutang untuk mendamaikan mereka yang bersengketa itu satu dan yang dibenarkan meminta-minta orang yang ditimpa bencana, okey boleh meminta yang memusnahkan harta bendanya dan dia boleh meminta-minta sehingga dia memperolehi sumber kehidupan yang layak baginya bukan berterusan dia meminta-minta. Dan orang yang ditimpa kemiskinan yang melarat Yang disaksikan oleh tiga orang yang dipercayai akan kemiskinannya Yang ni pun isu juga kan? Yang sekarang ni B, B40 lah apa ada perbincangan Ada orang ada bisnes Tak ada Itu antara Yang ni kita sendiri tahu Pendapatan kita kan? Dia boleh meminta-minta Sehingga diperolehi sumber penghidupan yang yang selayaknya selain tiga golongan ini tidak halal bagi mereka meminta-minta dan tidak halal pula memakan hasil dari yang diperolehi secara meminta-minta ya okey dan tentang meminta-minta ini saya nak sebut tentang Okey. Ah uh, ditellah lah eh kalau meminta-minta banyak sangat mah me, meminta-minta. Ada hadis riwayat oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Sahih Muslim uh, oleh uh, Ibn Umar radhiyallahu anhuma, uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jika seseorang meminta-minta mengemis pada manusia, dia akan datang pada hari kiamat tanpa memiliki sekerat daging di wajahnya." Ya. Dan ada hadis lain Juga oleh Imam Ahmad uh, Hadis ini dinilai sahih oleh Syekh Shu'aib Barang sesiapa yang meminta-minta Padahal dirinya tidaklah fakir Dia bukan orang susah eh. Maka dia seakan-akan Memakan bara-bara api ya. Saya tak pergilah Ini mafhum hadis secara uh, Saya tak pergi detail Dan ada hadis juga uh, Yang diriwayatkan oleh Al-Imam An-Nasai Syekh Al-Albani menyatakan hadis ini sahih. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, meminta-minta adalah seperti seseorang mencakar wajahnya sendiri. Kecuali jika dia meminta-minta pada penguasa atau pada perkara-perkara yang memang dia benar-benar perlu. Minta memang yang dia perlu je. kadang-kadang minta melebihi daripada keperluan. Kan ada setengah orang dia kita buat pemberian, kadang-kadang kita dah bagi dia demand pula. Dia nak lebih lagi daripada keperluan yang yang ada, eh. Kemudian okey, uh, itu yang disebut, okey. Okey, yang seterusnya apa yang saya nak kongsikan? Nabi SAW uh, larang Yang seterusnya Masa kita pun tak ni Nabi larang daripada Memusnahkan harta Ini selalunya kita kata harta Biasanya kita kata orang yang kaya lah Kita tak tak ada harta Tetapi termasuk semua Orang yang ada Kalau dia ada sikit Tapi dia guna harta dia Dia ada satu dirham ni, Ada satu riwayat Dia ada satu dirham tapi satu dirham yang dia ada tu dia tidak boleh manfaatkan tu pun maksudnya uh, dia telah memusnahkan harta dia nah okey uh, maksud memusnahkan harta ini guna harta pada perkara yang tidak disyariatkan contoh guna harta kita buat majlis yang grand Kemudian ada orang Islam beli minuman-minuman yang memabukkan dan berlaku percampuran laki dan perempuan ada muzik-muzik yang melarakan dan ini antara orang kata spend banyak duit untuk perkara-perkara yang tidak selaras dengan kehendak syarak dan lagi satu ialah Uh, harta maksud tadi tu tidak digunakan untuk jalan uh, jalan kebaikan ya uh, untuk maksiat ke uh, kepada Allah uh, Subhanahu Wa Taala dan termasuk juga dalam kategori memusnahkan harta tak jaga tak jaga harta dengan baik ada harta tapi biarkan sahaja kan? Dan sampai harta tu sia-sia. Yang ni saya kata pun pengajaran kadang-kadang kita beli rumah kan? Kita beli rumah dan rumah kita tak kita tak sempat, eh? kita tak sempat nak kita tak duduk, kita sayang, kita tak sewa sekali harta kita sia-sia, rosak dan sebagainya. Harta tersebut disia-siakan, tidak menjaga, diambil oleh pencuri. Eh? dan termasuk juga dalam kategori memusnahkan harta menyerahkan penggunaan harta kepada orang yang tidak ada kemampuan untuk uruskan harta dengan baik bagi duit banyak ni dekat anak kecil anak pula pandai kecil dah pandai guna kredit kad kan beli game tu online beli game ni tak tahu beli barang kan banyak benda eh? menyerah yang Kanak-kanak tersebut tidak boleh memanfaatkan harta. Tiba-tiba bil kredit kai. Bila pot tengok kita pun terkejut. Dan termasuk pula harta ini menyerahkan harta kepada orang yang tidak amanah. Kita dah tahu dah orang tu dia memang ada orang dia tidak berjaya. Dia tak boleh urus harta itu dengan baik Dia salah guna Kita dah tahu orang itu tak amanah Kita bagi juga dia Dia pegang Itu pun termasuk dalam kategori uh, Memusnahkan uh, harta Dan bila kita sebut tentang harta uh, Ini salah satu yang orang kata bentuk nikmat Harta dan harta juga salah satu bentuk ujian kepada kita uh, Ada hadis eh Nabi SAW dalam Sahih Muslim Nabi bersabda Ada manusia yang dia berkata Hartaku, hartaku Dia sebut harta-harta dia Dan Nabi SAW bersabda Wahai manusia Apakah benar engkau memiliki harta? Dia kata harta-harta dia Nabi kata kat dia Apakah benar dia ada harta? Bukankah yang engkau makan Akan lenyap macam tu kita makan sedap macam mana pun Last kali esok Kena makan lain pula Lapak pula kan Makan macam mana pun kan Akan lenyap begitu sahaja Bukankah pakaian Yang engkau kenakan juga akan Akan usang Baju kita beli Kan Mahal macam mana sekalipun Last kali Benda tu Lama-lama pun Dia akan Kadang-kadang dia kena panas matahari apa Semua dia akan pudar kan itu daripada sudut baju bukankah yang engkau sedekahkan akan uh, Berlalu begitu sahaja maksudnya makan uh, pakaian semua tu tidak akan memberi manfaat kepada kita akan tetapi yang memberi manfaat kepada kita pada hari akhirat nanti ialah harta yang kita sedekahkan pada jalan Allah dengan ikhlas yang Ya Allah terima eh. Okey. Uh, ini ada satu cerita uh, yang disebutlah eh uh, cerita tentang ulama yang bernama Al-Ahnaf bin Qais. Uh, dia bertanya uh, kepada seseorang, dia tanya kepada orang duit ni dirham ni milik siapa? Orang tu jawab duit dia, duit dia lah. Ni duit siapa? Ini duit saya Dan Al-Ahnaf berkata Harta tersebut akan menjadi milikmu Jika engkau infakkan Untuk mengharapkan pahala Atau untuk ber bersyukur Dan kemudian Al-Ahnaf membawakan ungkapan syair Engkau akan menjadi hamba harta jika engkau menahan harta tersebut Namun jika engkau infakkannya Harta tersebut Barulah menjadi milikmu Harta yang kita infak Akan jadi milik kita Di hari akhirat nanti ha? Okey Yang berikutnya Nabi larang Yang ini Nabi larang daripada Derhaka kepada Kepada ibu ha? Dan bukan bermaksud Kepada ayah mafhum sebaliknya ha? Ayah pun Kita tidak boleh derhaka Tetapi pengkhususan Disebut kepada ibu ha? Yang ni disebut uh, derhaka kepada ibu sebab daripada sudut eh uh, daripada sudut uh, dosa menderhakai ibu lebih dahsyat uh, dalam hadis ni kita tidak mempersoalkan uh, hadis yang menceritakan tentang uh, kedudukan ibu uh, sebab ibu yang bersendian uh, mengandung melahirkan uh. kita ajah orang perempuan nak cerita sakit bersalin tu sakit dia macam mana tak boleh nak tak boleh nak explain sakit dia macam mana kan itu antara apa yang disebut melahirkan dan bersama dengan peranan kaum lelaki dalam pendidikan anak didahulukan berbuat baik kepada ibu eh dan sebenarnya derhaka kepada ibu ni dia ada dalam dua bentuk yang ini kita sebut sebab kita pun kita ada mak kan mak kita telah berusia kita pun sebenarnya dah dah tua kita pun dah tua dan akan melalui fasa sebagaimana yang telah dilalui oleh ibu kita sekarang kita rasa mungkin kita rasa mak kita ni dulu mak kita dia pendiam tak cakap banyak kan tapi sekarang kita tengok berlaku perubahan. Mak kita cakap, cakap banyak. Khususnya bagi ibu-ibu yang yang ayah kita dah tak ada. Kan? Ha mungkin sebab teman untuk bercakap tu dah tak ada, mak kita, eh. Jadi kita rasa mak kita ni a uh, cerewet. Nauzubillah ni saya kata untuk saya juga, ya. Eh? Dan kita rasa mak kita ni menyusahkan kita. Kan? Sebab tu yang selalu terjadi isu dalam keluarga bila nak jaga mak yang dah dah berusia kita berkira kan sepatutnya kita kata anak lelaki kena jaga orang lelaki kata anak perempuan kena jaga ha itu jadi perkara-perkara yang macam ni uh, tapi derhaka yang disebut ialah dalam bentuk material maksudnya tak memberi bantuan tak bantu tak berbuat ihsan kepada mereka dan juga Menyakiti mereka seperti pukul Ada orang Na'uzubillah minta Allah Kita tak lakukan perkara-perkara tersebut Dan lagi satu daripada sudut derhaka Daripada sudut perkara yang tak nampak Sebab Mak kita Termasuk kita lah kan Kita dah jadi mak Mak kita Bila makin berusia Dia makin Makin sensitif Saya ada jumpa satu makcik Makcik tu ada cerita dia kata dia buat nak buat operasi mata. Dia kata makcik dah lalui. Anak-anak ha? cakap sikit pun kita nak nak terasa. Anak marah anak dia, marah cucu. Tapi kita rasa macam marah kita. Ha, sensitivity tu eh. Itu antara uh, sensitivity uh, sebenarnya derhaka dari sudut yang tak nampak maknawi spiritual ni sebenarnya lebih menekan jiwa kan kadang-kadang kita macam kita anak kita ucap kata-kata yang mengiris hati kita ini biasa kan tapi kadang-kadang kita tak mahu anak kita tu berdosa betul tak dia pi ke kita tak bagi dia keluar ataupun sebelum dia nak keluar dia ada terjadi pergeseran tapi jauh di sudut hati kita mak ni sifat dia dia memang marah macam mana pun dia akan jiwa kebiasaannya kebanyakan mak dia akan memaafkan anak dia dia tak mahu benda buruk menimpa anak dia walaupun sebenarnya dia nak anak dia hormat dia kan perkara tersebut eh? sebab dia tak mahu anak dia berdosa dan antara ungkapan lah kita kata kita bawa mak kita pergi kita kata mak kita ni kampung kampung sangat ke kolot dan sebagainya Ha, disebut juga kat sini mak kita kita sebut perkataan yang tu pun tak boleh buat ke kan kita rasa macam tu sebab makin lama usia kaki tak berapa tak berapa kuat ha, nak carung kaki nak bangun lambat ha, kita kata kita ucap perkataan yang tak sewajarnya ha? dan disebut kat kat sini juga mendahulukan isteri uh, dari mereka dan sebenarnya uh, bila ibu uh, orang yang uh, yang dalam orang tua yang berusia bukan hanya perlu makan dan minum dan sebenarnya bila dah berusia ni bukan makan banyak mana pun kan mereka sebenarnya memerlukan perhatian kasih sayang cuma kita kadang saya kata juga kita kita sibuk macam mana tu kita nak buat kan itu daripada sudut satu perkara kita cubalah eh berdoa kepada Allah kena minta Allah secara spesifik minta supaya kita boleh berbakti kepada ibu kita dengan baik dengan ikhlas, kena minta kalau tak memang kita kita memang akan diuji dengan perkara tersebut, kita kena minta kepada Allah ini juga yang kita kata tentang Uwais Al-Qarni antara yang berbakti kepada ibunya antara salah satu sebab mustajabnya doa dan yang terakhir sekali yang saya nak kongsikan ialah menanam anak perempuan secara hidup-hidup ini mungkin tidak berlaku sekarang ini saya skip yang ini tapi apa yang disebut di sini ialah mungkin tanam anak-anak secara hidup tu dah tak ada sekarang tetapi secara tersirat dan tersuratnya masih lagi ada Secara maknawinya masih ada Dan ternyata lagi bahaya Macam mana kita tanam Anak-anak kita secara hidup Secara simboliknya Secara maknawinya Kita didik Kita tak memainkan peranan kita Dalam mendidik anak-anak kita Dengan Sebaik-baik didikan kita Anak kita buat apa pun kita tak apa Kita nak jaga Sakit sensitif, merajuk Kan? Ha, kita kata tak apalah. Ha, ini saya kata untuk saya ni. Ku anfusikum wa ahlikum nara. Sejauh mana kan. Ha, anak kita study. Stay up. Ma. tak apalah. Tak payah solat subuh lah. Tak payah gerak lah. Kesian kat dia. Kan. Kita lah kita. Kita kesian. Tapi kesian kita tak. Tak kena pada pada tempat. Ha, nah, ini saya kata untuk saya juga. Uh, didik eh kita membiarkan dengan maksiat perkara yang haram jauh daripada Islam sebenarnya kita telah menanam anak-anak itu dengan kedua tangannya sebab boleh membawa mereka ke, ke neraka eh uh, dan juga apa yang berlaku ialah pengga, uh, gugur kandungan dan dan sebagainya eh okey itu antara apa yang uh, disebutlah eh yang kita boleh Uh, lagi satu yang saya tertinggal ialah uh, ciri nabi larang daripada uh, orang lain mendapat manfaat. Kita tak mau. Orang lain dapat manfaat, kita tak mau orang lain dapat hak dia. Yang itu kita larang. Yang ini sebut uh, man'in wahatin eh. Huh? Uh, dan lagi satu yang dimaksudkan ialah halang orang lain dapat manfaat ialah kita tunda bayar hutang. Kita tunda, kita ada hutang dengan orang Tapi kita duduk ber, bertanggung Nak berhutang Memang Tak kira lah hutang dengan orang ke Hutang dengan bank ke kan? Masa nak berhutang tu kita tak Kita tak fikir Tapi bila nak bayar Baru kita rasa, kita rasa berat Dan kadang kita ada Kita dah ada duit Kita tak dahulukan dengan bayar hutang Tapi kita rasa kita kita perlu duit tu tapi perlu kita tu Kita up di Facebook Kita pergi bercuti Kita makan sedap-sedap eh? Kawan kita sebenarnya dia tengok akan ada orang kan Dia share status dia Boleh pergi bercuti merata Tapi hutang tak Hutang tak bayar Ini termasuk dalam kategori yang disebut Menghalangi orang untuk mendapatkan haknya Sama-sama eh, lah eh? Kita rasa eh, Sebab asalnya bila orang minta kat kita Kita tak gamak untuk tak Tak bagi hutang Kan sebab kita tak mau Bermasam Bermasam muka Kadang-kadang kita tak dok pun kadang-kadang kita bagi juga Tapi last sekali Yang kita nak elok daripada bermasam muka Jadi juga Sebab apa Orang tu dia nampak kita Dia lari Oh, yang tu lah kan daripada itu antara perkara-perkara uh, lah uh, yang berkaitan. Dan lagi satu uh, yang dilarang ialah merampas harta orang lain yang bukan hak dia. Uh, yang ni ambil lah. Uh, Kadang-kadang kita ambil hak orang lain tanpa kita uh, tanpa kita sedar. Eh. Dan uh, sebagai rumusannya sama-sama lah eh. kita mengambil uh, pengajaran daripada hadis ini mengenai beberapa sifat negatif yang disebut dengan dalam hadis ni antaranya eh kita banyak bercakap perkara-perkara yang tidak berfaedah yang sia-sia. Minta Allah bantu kita. Minta Allah bantu. Kita tak kita tidak ada daya kita tidak ada kekuatan nak melakukan perkara baik, nak jauh perkara buruk, minta Allah bantu kita. Eh? Dan minta juga kita tak banyak meminta kepada orang, kita tak banyak bertanya perkara-perkara yang sia-sia. Eh? -sia. Dan juga minta kita tidak tergolong dalam kategori anak yang derhaka kepada ibu kita. Kadang-kadang dengan orang, kita memang jaga sangat. Ini saya kata juga, tapi dengan mak kita kita cakap je apa saja yang kita nak kita nak cakap kan dan juga uh, harta kita manfaatkan pada uh, tempat yang boleh menjadi saham kita di di akhirat ya dan kita cuba latih uh, diri kita daripada bertanya perkara-perkara uh, yang tidak penting ya dan mudah-mudahan Allah Subhanahu taala memberi taufik dan hidayah dan bimbingan kepada kita untuk menjadi hamba Allah yang yang lebih baik ya sama-sama kita mengambil pengajaran uh, wallahu a'lam. aqulu qawli hadza astagfirullah li wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh